Hai, assalamualaikum semua. Okay, hari ni kita nak buat kreativiti. Maksudnya kita berseni-seni. Okay, hari ni untuk 5 tahun kita tak ada video call. Hari ni kita buat video je. Sebabnya kalau kita nak buat video call nanti renyah nanti kesan dekat awak. Kena ada orang monitor untuk buat ni. Kalau cikgu monitor berjauh, susah nanti. Boleh kan? Okey, untuk 4 tahun, macam biasalah kita bervideo kan? Okey, hari ni kita nak buat untuk tiup warna air dekat atas kertas. Okey. Bahan peralatan yang perlu ni watercolor, color air, bekas dia ni tengok ni cikgu dah buat, dah bancuh, dah siap-siap. Ada warna merah, hijau, orange, biru dengan kuning. Straw, cikgu tak ada straw plastik, ada straw ni je. Dengan kertas drawing paper. Okey. Mula-mula sekali, okey, bekas ni awak kena isi air dulu tau. Sikit je. Jangan banyak-banyak sangat. Lepas tu, okey, awak ambil color warna ni. Buka. Buka ni. Okey. Buka ni. Aku. Tak boleh pula kejap. Buka. Okey, awak pilihlah nak warna apa. Boleh je warna apa-apa yang awak suka, boleh. Warna kuning ke, warna hitam ke, boleh. Lepas tu, dah awak keluarkan, masukkan kat bekas dia. Ada air kan tadi, awak kacau sampai dia tak ada ketul-ketul lah tau. Sampai dia sebati. Dah sebati, okey. Kat sini, awak kena minta tolong ibu ke, ayah ke, abang ke, kakak ke untuk tengok awak buat. Tau, jangan buat sorang-sorang. Okey. Okey. Mula-mula okey macam ni. Cikgu ada bekas kecil je, tak ada bekas besar. Okey. Ni nampak tak ni ada ni tempat kita nak sedut nanti. Kalau siapa yang pandai sedut boleh sedut. Siapa yang tak pandai nanti cikgu ajar cara dia. Yang ini tempat untuk letak dekat dalam bekas yang ada warna ni, okey. Siapa yang tak reti sedut, kita akan tutup kat sini. Macam ni contohnya, tengok ya. Tengok. Ini kita letak dekat sini. Cikgu pakai warna merah. Ujung ni, kita tutup guna jari. Tutup. Jangan buka lagi sampai... Okey, macam ni kita tutup kan? Okey. Jangan buka tau, tangan ni jangan naik kan? Okey. Kita ketepikan yang ini kat sini. Sampai dekat sini, baru buka. Nampak tak? Lepas tu baru kita tiup. Okey, tengok. Cikgu tiup. Tukar color lain pula. Cara yang sama juga. Boleh kawan-kawan? Faham tak? Okey, cikgu nak ambil warna hijau lah. Masukkan, tutup. Okey, letak dekat sini. Okey. Letak pada tiup. Nampak tu. Boleh kawan-kawan? Okay, kita ambil pula warna kuning. Cantik tak? Awak buat warna banyak-banyak. Masihlah awak. Yang ini bagus untuk paru-paru awak, untuk tangan, untuk mata.
Okay, awak buat sampailah awak rasa cantik. Awak rasa awak punya kertas lukisan ni dah penuh, dah lawa. Okay, lepas dah habis, dah siap kan? Dah rasa macam, oh dah cantik ni cikgu. Okay, dah cantik lah. Saya dah buat cantik-cantik. Okay, jangan pergi lipat pula tau. Okay, kering kan dekat tempat yang ada angin, bawah kipas ke, ataupun dekat cahaya matahari ke. Ha. Nanti bagi dia kering, kering dulu. Takat gambar bagi kat cikgu boleh? Ah, lawa-lawa. Okay? Boleh tak? Boleh kan? Semua orang jadi hebat kan? Okay lah. Bye-bye. Assalamualaikum.